So hi everyone, welcome to podcast from Bedroom. So hari ni kembali lagi kita untuk episod kedua. So thank you guys yang dah tengok untuk episod pertama tu, and I takkan buang masa, so I akan terus bagi tahu apa yang kita akan buat pada hari ni. So ini sedikit macam yang I mention last podcast, yang I akan buat macam konsep canvas and conversation. So hari ni I akan painting juga, ya, macam korang nampak sekarang ni, I akan painting juga. And kita akan bercakap, kita akan borak sambil I paint. And then podcast ni lebih kepada self-talk, ya. So tanpa buang masa, jom. Okay, so first memang benda ni akan kosong and while berborak lah. Today untuk episod kedua kita try, ya. Kita akan selalu try and apa yang tebal untuk masa podcast from bedroom, itu yang kita akan buat. Faham kan? Okay. So, kita akan mula dengan warna dulu and sambil kita borak, okay? So, apa yang I nak borak hari ni adalah pasal what my 7 years old conversation dengan old me nanti. I rasa benda ni pun sangat touching. So, macam contoh lah, like, so masa I terfikirlah macam kalau I 58 tahun nanti kan, apa yang I akan tanya dengan 7 tahun I waktu dulu. Masa I umur 7 tahun, mesti I ada something I nak bagi tahu untuk masa I umur 7 tahun tu kan. Like, what is the worst thing about young? Like, yeah. So, mesti masa tu I muda tu akan cakap, like, well, you get lots of homework and dia di tengah-tengah. And pada masa tu juga dalam 7 tahun tu, I dalam tengah-tengah middle of bad and good lah. Faham kan? Like, kita belum pandai buat keputusan masa tu. And masa tu juga, I mesti akan ada soalan macam, do you wish you were older? Mesti I akan tanya dengan 7 tahun tu. Tak sabar nak dewasa semua, tak sabar nak masa tu. So, you ada duit sendiri, you ada stuff for your own and kahwin semua. But, sekarang ni, they will be ew. And questions I cakap masa tu untuk I 7 tahun tu kepada I yang tua adalah, do you wish you were young? Macam tu. I mesti akan tanya, yeah, it's about I cakap dengan diri sendiri lah. And yeah, you guys, as I mentioned before, ini adalah podcast di mana I cakap dengan diri sendiri, self-talk. The concept is more about self-talk, di mana you soalkan diri you. Apa yang bagus masa muda adalah di mana I banyak masa untuk buat semua benda. Masa tu I 58 tahun. Mana I ada masa untuk buat semua benda. Like, I could play games, semua macam tu, and I banyak imagination, yeah. And masa tu yang memang, yelah, you dah tua, you tak dapat buat apa-apa, and you wish you were young. Yeah, because you are young, you ada banyak masa, you ada masa yang bagus, you have a great times, and bila you tua ni, you banyak sakit, semua macam tu. You faham kan apa yang I maksudkan? And you tak larat lagi, you banyak buat benda, kaki you pun tak mampu nak berjalan lagi, tak dapat nak berlari lagi, semua tu, and you tak dapat nak angkat barang banyak. Yalah, semua yang you buat, you tak dapat nak buat masa you masa muda. So, it's sangat berbeza, and getting old is very scarier untuk I. So, itu I buat macam ni tau. Yeah, enjoy everything, like, and have a fabulous life. And I harap sangat masa tu kan, so I akan tanya dengan umur I 7 tahun tu, like, does getting old scare you? Mesti you guys akan ada tertanya benda. Getting old sangat menakutkan kalau bagi I. Memang semakin hari semakin mencabar, and masa umur sekarang pun I rasa macam sangat mencabar. So, bila macam I cakap tadi, bila you sakit, bila you tua, you makin banyak sakit, and yeah, you jaga diri you, but your body is macam dah lain because you makin tua lah kan. Yeah, getting old is scarier bagi I. And the only thing I can tell, ambil je semua peluang, ambil je semua, grab semua opportunity, semua. Yeah, enjoy everything. Kalau yang apa? Oops, fuck. Yeah, I tak tahu sangat nak painting sampai bercakap. You guys faham tak? But I really try my best untuk buat benda ni sambil bercakap. Because I'm really not dalam keadaan yang selesa. To be honest, I tak selesa sangat sebab I tak pernah pun borak masa I painting tu tak. Yeah, but I try to challenge myself. Mana tahu dia fun kan? Okay. But it's okay. Let's try a good things. Ya, kita bawa satu pembaharuan lah. Okay, death is a part of living. Like, it happens di you, me, semua dia akan merasakan kematian, and cepat atau lambat macam orang selalu kata. But the important things is you try to live your life, and macam mana you
nikmati kehidupan you masa tu. Okay, and I boleh cakap it's not an easy thing bila you lagi-lagi you bila hilang someone yang you sayang, and you belajar untuk hidup tanpa dorang, and hopefully you harap apa yang jadi gain something from your relationship dengan orang yang dah meninggal tu kan. So itu yang sangat menakutkan bila dalam hilang someone yang kita sayang, yang macam family members or friends yang rapat dengan you, close friends macam tu lah, yang you biasa sangat dengan dia, but tiba-tiba dia dah hilang and you rasa macam something is missing, right? And then tambahan lagi yang I baca juga, some religion they have something called karma. You faham kan? You tahu kan? You mesti akan tahu pasal karma ni. Like apa yang you buat masa kebaikan you buat masa hidup dulu akan berbalik kepada you, and apa yang you buat tak bagus masa you hidup dulu pun akan berbalik juga kepada you. So dari itu I rasa macam apa yang you ada sekarang ni adalah benda yang you buat masa you growing up, masa yang besar. And you tahu tak, macam progressing through life, ya, itu adalah progress you masa you hidup, and itu yang paling penting lah. But ada benda yang bermain di dalam fikiran I, di mana betul ke benda tu akan affect I, faham tak? Betul ke karma tu jadi? Next, I have been in love. Okay, love is like, dia sangat menarik and it brings people together. Dia juga memisahkan orang, yeah. But still like, yeah, of course I have close ones and I do dearly love them. And bagi I juga, love also can be a dagger in your heart. And bagi I juga, love boleh jadi sukar, sulit semua. Sebab bagi I, untuk yang tersayang, kita usually banyak bergaduh dengan orang. And bila bergaduh tu like a normal person lah. Sometimes you berperang mulut and yelah, as long as you dapat control diri you lah. But for me that benda tu bila kita gaduh, it shows that you really love them. And like I love my family, and because mereka sangat baik, they are nice to me and they really care for me, semua macam tu. Kawan I juga, they are nice. And bila tua nanti I akan tanyalah, but what if family you tak, orang yang you sayang tu tak treat you nicely, and but macam family lah, dorang like they did not treat you nicely, and I cuma dapat jawab lah, well, they're still my family. I tak dapat nak buang semua tu, even kita orang gaduh, I masih sayangkan dorang. So love is about a person who cares for you. You pun care dengan orang tu, so you akan dapatkan pengalaman yang banyak dalam benda certain, some of them sangat sukar untuk you lalui. Itu cakap lah, as long as you tinggal dekat dunia ni, semua akan rasa sukar, faham tak? It's just your mindset je yang tentukan untuk handle macam mana benda tu. So macam bagi I lah, pandangan I, the love and the things your family that pernah ajar you, itu yang akan kekal dengan you, and even though your lover might not, faham tak? So next adalah statement di mana people are mostly good. You setuju tak dengan statement macam people are mostly good? Alah, and ada juga I rasa I setuju, ada juga I rasa I tak setuju, faham kan? So macam kalau I lah, I think deep within everybody, faham tak? I dapat rasakan masih ada benda bagus dalam someone. I tak selalunya dilanda overthinking tu, ya, dilanda. But I do think ada lagi orang bagus yang kita. Ya, I percaya masih ada benda. And yeah, kecuali diorang yang tak jumpa diri dia, and yang dimana dia tak tahu siapa diri dia. Maksud I macam they haven't found themselves lah dalam kehidupan tu, dimana diorang tak mampu nak tunjukkan kebaikan. You fahamkan maksud I? Okay, satu ni lah I nak tanya, you guys pernah face bully tak? So, kalau macam I, yes, adalah sometimes benda yang buat I rasa macam benda tu lah. So bagi I, orang yang membuli ni, dia ada fikiran dia sendiri lah. Bagi pendapat I, macam they have some thing that affect them, but I tak menyokong benda bully ni. I just nak share je apa yang I fikir, like there's something that affecting them. I tak tahulah whether it's be like their personal issue, personal problems macam tu, issue dengan family dia, or kind something yang related dengan future dia lah, and yang buatkan diorang rasakan diri tidak bagus, faham kan? Macam, and I tak cakap lah, my statement is I agree dengan bully tak. And sometimes apa I nak cakap adalah, sometimes it's not their fault, but I juga masih pantang dengan pembulian ni. So, sometimes it's not their fault, kita tak tahu apa past dia kan yang buat dia macam tu, and it could be their mental health issue lah. And masa I tengok dokumentari crime investigation, mostly pasal tu lah, lebih pasal yang menyebabkan orang macam tu, ya. Lepas tu like pasal background
dorang mungkin dorang kena abuse masa dorang masih muda ataupun masa dorang masih muda lah. Yeah, that's all I can say lah. But bagi I juga, I tak rasa dorang a bad person. I don't know lah, but tu pandangan I. And I tak rasa lah dorang ni macam you a bad person. I just think that sebab orang tu tak showing dia good side. And sebab benda yang I cakap tadi lah, maybe the past background semua macam tu dalam diri dorang sebab terlampau banyak past trauma macam tu lah. And there are a lot of people yang di mana semua orang ada ability untuk jadi bagus. You faham tak? And tapi people tak praktikkan benda tu. And dorang biarkan benda dalam diri dorang tu makan benda yang bagus dalam diri dorang sampai dorang tak nampak lagi benda yang bagus. And dorang patut beri ketak dengan orang. Faham tak? And again, there are people who saya rasa orang yang bunuh someone ni, jangan cakap dorang adalah sahih. Itu tetap juga something yang you tak patut buat pun sebenarnya. And tapi dalam benda yang disagree side di mana people boleh jadi jahat and sama ada kita suka atau tak. Tapi but for me, I do have a bad side di mana I boleh cakap lah di mana I can get angry very easily, but I can think benda yang tak bagus juga, yeah, but I try not to say it kat sini lah. And I get mad easily, you believe it or not, yang terpulang you lah. But I do think that people ada lagi yang orang bagus dekat dunia ni, you faham kan? And I pernah diajar dalam satu golden rule di mana layan orang macam mana you nak dilayan, faham tak? Treat others the way you wanna be treated, you faham kan? And macam I pun nak dilayan bagus kan? So I harap lah the parents yang sekarang ni ajar diorang punya children macam tu, the golden rule. Okay, next topic adalah I would love to be rich. Okay, next statement ni adalah di mana pasal rich semua macam tu lah. And I would love to be rich. Kalau macam I ada millions macam tu, that's it lah. So I dapat invest, macam I buat business first, and then I can make more money. Lepas tu dengan duit yang I dapat tu, I dapat tolong orang, I can donate, I can buat charity semua macam tu. And also I can help out myself dengan orang lain. So masa tu I akan tanyalah dengan diri I, you rasa duit tu macam kekayaan tu dalam bentuk duit ke? Untuk jadi kaya tu you perlukan duit ke? Ya, maybe betul lah kalau disebutkan kaya, siapa yang tak fikirkan duit kan. And kalau bagi I, well, you can also be rich in love, and then you boleh kaya dari segi banyak benda yang you dapat rasa, bukan yang you nampak yang mata kasar you. And macam like a great personality tu, you kaya dengan benda tu. Satu juga, sekarang ni pun I rasa I kaya because I'm blessed with a wonderful family, and I rasa macam banyak sangat benda yang jadi semua macam tu. People also fikir macam harta benda tu adalah sign of happiness. Kan? Wealth is a happiness. Harta benda semua tu. And happiness untuk I adalah contentment. Contentment di mana you content dengan you punya life. And apa yang you buat apa yang you suka semua. And kalau bagi I, bila you happy, sangat-sangat happy, itulah di mana you rasa you kaya. You kaya dengan benda tu. I tak cakap lah you kaya macam, ini kaya dengan apa yang you rasa, bukan kaya yang you nampak dengan mata kasar you. Faham kan? You kaya dalam diri you lah. And apa lagi yang I cakap adalah, I rasa pun I dah ada benda tu bila I ada nice friends semua, family semua. I have a nice family and I have a pretty nice life jugalah. So, well, I think it will be cool to be rich. Okay, so bagi I juga, di mana sangat cool bila kita ni kaya. Like, bila I fikir pasal kekayaan ni, bila I fikir orang ni kaya, I fikirlah macam orang ni pakai kereta mahal, macam mementingkan diri sometimes lah. But dorang ada kereta yang sangat mahal, lepas tu ada benda yang dorang nak tunjuk. Macam orang kaya ni, I selalu fikir yang dorang akan menunjuk. Itu yang fikiran I waktu dulu. Sekarang I faham lah, ya, because itu adalah kejayaan dorang juga. And kita tak tahulah macam mana dorang, setiap orang ada journey di mana dorang melalui benda. So, dia ada satu author yang cakap macam ni tau. It is with the heart that one can see rightly. And bagi I, money is materialistic. Faham kan? So, bila you materialistic ni, bagi certain people adalah juga di mana kalau orang kaya ni, dia tak penting kan. And you boleh nampak lah, kadang-kadang dia ada benda yang kurangan dia rasa. Maybe family dia dari segi family or dari segi kawan, dia akan ada benda yang dia rasa kurang. Faham kan? And bagi yang penting adalah trust from your friends, trust from support system, your family, that things is matter to you lah. Where apa you dapat rasa dengan hati, bukan pakai mata. So, benda yang dirasa dengan hati tu lagi penting lah bagi I, sebab benda tu yang akan kekal dalam diri I. You fahamkan apa yang nak cakap. Next adalah di mana life is difficult. Kehidupan tu agak sukar. So, bagi I, life is hard, and macam dengan kanak-kanak yang ada bad anxiety, very bad anxiety, ya, dia akan fikir macam tu lah. Dia perjalanan yang smooth je. And bila something bad, bila sesuatu yang buruk
nak jadi, dia akan jadi yang strikes you up to the point that you tak ready lagi. Macam benda tu pun akan terus jadi. It happens all over again. And itulah di mana you sangat suka. Ya, I rasa suka untuk you keep going dalam kehidupan. And bagi I juga, life has its seasons. Macam cuaca juga yang ada 4 musim. Satu musim yang ada panas, winter, fall tentu. And dalam pada itu juga you perlu jadi kuat. You have to be really strong that untuk teruskan hidup you dan lalui that season, that rough seasons. And yeah, but still life can be very tough, and I've been there juga. And you tak boleh nak cakap why did it happen to me, because why not you? What's so different that it shouldn't be happen to you lah? Like you tak boleh nak feel sorry for yourself bila benda tu jadi. And tapi sebaliknya you hanya boleh dapat tolong diri you. Tak boleh nak cakap kenapa I. Itulah di mana you diuji, and how you deal with the difficult time that is important lah bagi I. And because dalam hidup ni you have to move forward, bukan backward. Sebab yalah, macam usia you makin tua, bukan you makin muda. You fahamkan? So bila you makin tua tu, memang hidupannya akan berbeza, while it's very challenging lah. Ya, itu yang I dapat ulas, itu yang I dapat cakap lah. So kalau I ditanya macam you patah balik, kalau you dapat patah balik kepada di mana momen you paling rasa sakit dan paling rasa mencabar yang you pernah hadap pada masa tu, apa yang you akan cakap dengan that little you, yang mini you untuk dapat lalui that experience kan? So kalau I akan pesan untuk you are worthy of acceptance and love. You tak perlu nak offer kepada dunia untuk dapatkan rasa itu, tak rasa macam love, untuk dapatkan love dalam diri you. Sebab ia sangat sakit or sukar bila seseorang itu berfikir, sebab it's hard untuk jadi seseorang yang berfikir sangat mendalam hanya kerana satu yang you rasa macam menyakitkan, and that bila you yang datang juga dengan the kind of suffering, dan masa yang sama you juga suffer, and dan masa yang sama juga you rasa blessing. Okay, I pun akan dapat rasa macam I cuma just pesan untuk I, just relax kids, biarkan kehidupan tu datang dengan you secara semula jadi, and you jangan paksa semua benda tu, you tak perlu nak paksa. And bukalah hati you semua macam tu. Jangan bergantung sangat dengan your clever brain so much, yang menyebabkan you rasa macam you banyak fikir. It's mean bukalah mata you, buka hati you untuk dapat tengok apa lagi possibilities, yang biarkan possibilities tu yang munculkan diri dia dalam diri you. Faham tak? And itu bukan salah you kalau apa yang jadi sekarang and the way world is. And I akan cakap juga dengan dia, and that is not your fault the way the world is, and itu memang bukan salah you. Itu akan cakap, just accept you are, just accept yourself, just your patience. Okay, macam mana nak just the patience? Kalau bagi I adalah you try something new, and kalau you dapat happy, you rasa enjoy bila buat benda itu. Sebab kalau you buat benda yang you rasa happy, benda tu akan menjadi. Faham maksud I? You tak akan rasa stress pun buat benda tu. Sebab it's your patience, and you akan put banyak effort. You takkan rasa terbeban dengan benda tu. Faham kan? So, harap itu saja untuk podcast episode 2 ni. And hopefully you guys really enjoy the talk. Okay, so I mengaku lah, like episode 2 ni agak mencabar sikit bagi I, sebab I perlu painting, and at the same time I perlu borak juga. And the result is Suantara. You know that I buat ini adalah painting yang abstract. So ini macam dia jenis yang relaxing. And before tu I fikir tau I nak buat landscape punya, but I rasa tak cukup masa I ambil masa sangat. And then I fikir lagi, I buat je lah abstract yang relaxing punya art. It's not bad, right? So thank you guys for joining me untuk episode podcast from bedroom, self-talk and conceptive self-talk. And harap you guys pun komen juga apa yang you guys nak I buat untuk episode 3. And so I harap you guys teruskan dengan I untuk journey ni, and tengok apa lagi episode 3 yang I akan buat. Okay, bye.